Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Sarawak ku sayang. Alhamdulillah, Hari Potensi Kanak-kanak Tabika Kemas tahun 2020 telah dijayakan dan mendapat sambutan penyertaan yang amat baik daripada kanak-kanak Tabika Kemas negeri Sarawak. Walaupun pertama kali diadakan mengikut norma yang baru. Sehubungan dengan itu, saya ingin menyampaikan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, khususnya ahli jawatan kuasa program, panel hakim, guru-guru pembimbing serta ibu bapa yang sentiasa memberi sokongan dan kerjasama sepanjang pelaksanaan Hari Potensi di peringkat zon, negeri dan kebangsaan. Tahniah saya ucapkan kepada semua peserta yang mewakili negeri Sarawak yang telah menonjolkan bakat dalam acara masing-masing. Saya doakan kejayaan kepada anak-anak didik Kemas Sarawak. Pesanan saya, menang atau kalah bukanlah ukuran, kerana yang paling penting adalah pengalaman dan keberanian adik-adik untuk mencuba. Saya percaya adik-adik semua telah memberikan yang terbaik. Teruskanlah usaha untuk menggilap bakat dalam bidang yang diminati. Tidak lupa juga tahniah kepada saudara Muhammad Zain bin Abdullah, pengulas acara bagi negeri Sarawak yang telah memenangi undian sebagai hos lelaki paling hot di Hari Potensi tahun ini. Sarawak nak hantar!